KPM. Assalamualaikum. Hai, apa khabar murid-murid yang sedang menonton? Didik TV KPM bersama dengan saya, Din, untuk slot sukses SPM dan untuk mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak tingkatan 5. dan siapakah cikgu yang akan bersama dengan kita pada hari ini? Kita saksikan profil guru. KPM. Cikgu Idah yang akan mengajar kita untuk mata pelajaran Azuhan dan pendidikan awal kanak-kanak tingkatan 5 Dan topik kita pada hari ini sangat-sangat menarik Panjang topiknya Perkembangan deria dan pemahaman dunia persekitaran Jomlah kita Cikgu... Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Sihat cikgu? Alhamdulillah sihat. Okey, dan kita berkenalan dengan cikgu. Ah kita tak lupa juru bahasa isyarat kita iaitu Cikgu Suhana. Ah datang dari Kuantan Pahang. Terima kasih Cikgu Suhana yang terus kekal bersama kami di Didik TV KPM. Dan ah cikgu, kita ya. bukan bertiga je di set ini. Ah ya. dengar khabarnya siap bawa anak murid cikgu ya. Ya mestilah, mana boleh lupa. Ha, okey cikgu boleh tak kita berkenalan Siapa yang akan menyertai kita? Ada empat orang, ya? Uh, ya, betul. Okey. Okey, yang paling atas sekali tu, itu ialah ketua kelas saya. saya panggil dia Alisha. Hai, Alisha. Hai, Alisha. Hai, Alisha, ketua kelas. Uh -huh, ini ketua kelas saya. Okey. Okey, sebelah Alisha tu, yang cantik manis berbaju merah itu, itu saya panggil dia Iza. Hai, Iza. Okey, di bawah Iza tu, yang comel lote tu, ayah ni saya panggil dia Lisa. Hai Lisa. Lisa si comel lote lah yeah, ni. Ya, yang sebelah ni nampak matang ni kan, dia sangat membantu cikgu ni, saya panggil dia Ira. Hai Ira. Okey. Okey, Ira. Ah ha, dan murid-murid semua dah bersedia dah Okey, dah bersedia. Okey cikgu, silakan kita mulakan sesi pembelajaran kita. Saya tak sabar dah ni. Okey, terima kasih Din. Okey, hai semua. Okey, uh, untuk kita mulakan kelas kita pada hari ini, apa kata kita tonton dulu video menarik ini. Okey. Wow. Okey. Cikgu. Yeah, yeah. Ada kanak-kanak yang pegang Arnab mm -hmm. yang berenang ada. tadi. Apa kata video tu dengan topik kita pada hari ini, cikgu? Okey, baik. Sebentar tadi anda telah pun menyaksikan video yang agak menarik. Okey, cikgu nak tanya kepada Ira. Mm. Ira, apa yang dapat kamu jelaskan daripada video tersebut, Ira? Ah, ha, jangan lupa buka uh, mikrofonnya, Ira. Tak dengar suara. Saya nampak kanak-kanak itu dapat melakukan penderagaian secara sendiri. Okey, betul tu Ira. Uh, saya rasa Lisa, Lisa nak tambah sesuatu ke Lisa? Lisa. Lisa. Ya? Hmm. Lisa nak tambah sesuatu ke tentang video itu tadi? Ah uh, nak uh, nah. saya dapat melihat kanak-kanak sebut sangat gembira di samping itu dapat menikmati keindahan ciptaan Tuhan. Okey, ah. terima kasih kepada Ira dan juga Lisa. Murid-murid, sebenarnya hari ini cikgu nak bawa kamu meneroka modul 10 perkembangan diri dan juga pemahaman dunia persekitaran. Dan dalam video itu tadi sebenarnya menunjukkan bayi dan juga kanak-kanak akan bereksplorasi dan juga bereksperimen melalui organ deria mereka dan kamu nanti sebagai seorang pengasuh dan juga pendidik yang cemerlang pada satu hari nanti perlu mengetahui dan juga memahami perkembangan deria dan pemahaman dunia persekitaran bagi bayi dan juga kanak-kanak supaya kamu dapat mengenal pasti dan juga menyediakan alat dan bahan bantu mengajar yang sesuai dengan proses pembelajaran mereka nanti. Wah, Cikgu. Jadi sekiranya ada murid-murid di luar sana yang bercita-cita nak menjadi pendidik, pengasuh. Jadi topik ini sangat-sangat penting untuk mereka. Sangat cikgu. penting sebab mereka perlu menyediakan aktiviti-aktiviti yang menarik dan mesti berkait dengan organ diri kanak-kanak dan Wah, bayi tersebut. Sangat-sangat menarik. Ya. Dah kena set dah cita-cita tu, murid-murid. Hmm. Kita berhenti rehat dulu. Kita sambung selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Ya, bersama dengan saya Din untuk slot pada hari ini, slot sukses SPM untuk mata pelajaran yang saya sangat-sangat suka sebab melibatkan kanak-kanak iaitu asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak untuk tingkatan 5 dan topik kita pada hari ini, perkembangan deria dan pemahaman dunia persekitaran dan kepada murid-murid yang di luar sana yang sedang menonton Didik TV mungkin bercita-cita juga untuk menjadi seorang pendidik ataupun pengasuh nak buka taska ke ataupun nak buka tadika sendiri ke. Ha jadi episod hari ini sangat-sangat penting untuk fokus je dekat depan TV tu dan dengar je apa penerangan ataupun apa yang kita akan pelajari bersama dengan Cikgu Ida ya. dan Cikgu. Apa aktiviti-aktiviti yang menarik untuk segmen kali ini Cikgu? okay okay kejap lagi saya terangkan kepada Din saya simpan okay. dulu soalan tu. Boleh Cikgu. ok baik murid-murid Okey murid-murid, Tuhan telah menciptakan manusia. Malah Tuhan juga telah menciptakan alam yang cukup indah ini. Malah Tuhan telah mengurniakan kepada manusia organ-organ deria seperti mata untuk melihat, telinga untuk mendengar, hidung untuk menghidu kulit untuk sentuhan dan lidah untuk merasa dan kesemua organ-organ deria ini sangat penting kepada bayi dan juga kanak-kanak untuk mereka meneroka alam di sekeliling mereka yang mana menjurus kepada empat fokus pembelajaran utama iaitu yang pertama ialah alam fizikal yang terdiri daripada kejadian-kejadian alam seperti cuaca yang kedua ialah alam hidupan yang terdiri daripada manusia, haiwan, tumbuh-tumbuhan dan juga benda-benda hidup. Yang ketiga ialah alam bahan yang terdiri daripada bahan yang terdapat di sekeliling bayi dan juga kanak-kanak yang mereka boleh teroka, yang mereka boleh bereksperimen. Dan yang terakhir ialah alam semesta yang terdiri daripada bulan, bintang, sistem suria dan juga cakrawala. Dan sebenarnya empat fokus pembelajaran utama ini adalah untuk menarik minat bayi dan kanak-kanak serta merangsang pemikiran mereka kepada dunia asas sains dan juga teknologi. Okey, kita lihat kepada definisi alam fizikal yang sebenarnya. Menurut Rahman pada tahun 2018, alam fizikal ialah kejadian alam seperti hujan, angin dan juga panas. Ia juga termasuk dengan meneroka bentuk, saiz, corak, pergerakan dan juga tekanan. Okey, saya nak minta kepada Alisha. Alisha boleh tak bagi tahu kepada kawan-kawan kamu apakah aktiviti alam fizikal yang sesuai mengikut peringkat umur kanak-kanak 2 hingga 4 tahun Alisha? Menyentuh permukaan kasar dan halus, mengenal bentuk, mengenal bahan yang tergelar dan timbul, membezakan basah dan kering, membezakan tinggi dan rendah dan mengecam jarak dan yang... Baik. Okey, terima kasih kepada Alisha. Baik murid-murid, cikgu nak menarik perhatian kamu. Ah, inilah tadi din tanya kan aktiviti-aktiviti. Okey. Okey, untuk uh, aktiviti alam fizikal, cikgu nak menarik perhatian kamu kepada aktiviti mengenal bahan yang tenggelam dan juga timbul. Baik, untuk kamu menjalankan aktiviti ini bersama dengan kanak-kanak, kamu perlu men menyediakan besin air yang lutsina yang mana dalam besin air tersebut kamu isikan dengan air. Kemudian kamu sediakan bahan-bahan lain seperti uh, apa pembaris, batang aiskrim, pensel, straw, uh, daun, sudu, garfu, klip kertas dan juga butang yang berwarna-warni. Kemudian kamu meminta kanak-kanak tersebut memasukkan bahan-bahan itu ataupun objek-objek itu ke dalam besin tersebut satu persatu. Kemudian kamu meminta kanak-kanak itu melihat memerhati dan menyebut sama ada objek tersebut tenggelam ataupun timbul. Baik, murid-murid, apakah faedah atau kesan yang mereka peroleh daripada aktiviti ini? Sebenarnya, sewaktu aktiviti tenggelam dan timbul ini berlaku, deria yang bertugas ketika itu ialah deria melihat, deria mendengar dan juga deria sentuhan. Dan sebenarnya pada ketika itu kita ni telah memperkenalkan konsep ketumpatan asas kepada kanak-kanak di mana kanak-kanak belajar objek yang tumpat ataupun objek yang lebih berat akan tergelam di dalam air manakala objek yang kurang tumpat ataupun objek yang lebih ringan akan timbul di atas air. Secara tidak langsung, kanak-kanak itu telah melakukan penerokaan secara sendiri yang mana membantu perkembangan kanak-kanak itu dari segi sensori dan juga deria mereka. Baik, kita teruskan dengan definisi alam hidupan. Menurut kurikulum permata negara pada tahun 2016, kanak-kanak dapat mengenal benda hidup dan bukan hidup merangkumi perbezaan dan ciri-cirinya. Kanak-kanak juga dapat mengenal tubuh manusia dan membuat penerokaan terhadap ciri-ciri haiwan. Baik, uh, saya nak minta Izah Iza, boleh tak bagi tahu aktiviti alam hidupan untuk kanak-kanak berumur 2 hingga 4 tahun, Iza? Berkebun dan bercucuk tanam, melakukan aktiviti menjelajah persekitaran atas sambil belajar seperti taman bunga, zoo negara, muzium negara, taman rama-rama, Aquaria KLCC pulau dan pantai. Okey, terima kasih juga kepada Iza. Baik, murid-murid, untuk aktiviti alam hidupan ni, cikgu nak menarik perhatian kamu kepada aktiviti berkebun dan juga bercucuk tanam. Baik, sebelum kamu menjalankan aktiviti berkebun dan bercucuk tanam yang lebih agresif ataupun yang lebih mencabar bersama dengan kanak-kanak, apa kata kamu cuba dulu aktiviti berkebun yang lebih santai, yang lebih mudah. Contohnya aktiviti menanam pokok tauge dulu. Ha, okey. Baik, bahan-bahan yang diperlukan untuk kamu menjalankan aktiviti itu bersama dengan kanak-kanak ialah cawan yang lutsina yang mana pada cawan tersebut telah pun kamu labelkan nama kanak-kanak itu siap-siap kemudian kapas yang kamu telah lembapkan dengan air dan juga beberapa biji kacang hijau. Kemudian kamu ajak kanak-kanak itu menanam biji kacang hijau itu langkah demi langkah yang betul. Kemudian juga kamu ajak kanak-kanak itu melihat pertumbuhan biji benih kacang hijau itu sehingga bertukar menjadi pokok tauge. Baik, murid-murid, apakah faedah daripada aktiviti berkebun dan bercucuk tanam ni kepada kanak-kanak? Baik, Deria yang bertugas pada ketika itu ialah deria melihat dan juga deria sentuhan dan sebenarnya kita ini mengajar kanak-kanak supaya bertanggungjawab pada pokok yang mereka tanam sebab apa yang mereka tanam itu ialah benda-benda hidup jadi mereka perlu bertanggungjawab kenapa jika pokok itu tidak dijaga oleh baik dengan mereka maka pokok itu akan mati ataupun mengalami pertumbuhan yang terencat okey dan juga sebenarnya kita menerapkan nilai kesabaran dalam diri kanak-kanak tersebut sebab kanak-kanak itu perlu sabar menantikan apa hari demi hari fasa pertumbuhan apa pokok tauge tersebut macam tulah ya okey baik kita teruskan pula dengan definisi alam bahan Baik, menurut kurikulum standard prasekolah kebangsaan tahun 2016, alam bahan adalah bahan-bahan yang ada di persekitaran meliputi bahan pepejal, cecair dan juga gas. Contohnya batu, kayu, tanah, tepung, gula, garam, sabun, kertas, kain dan lain-lain. Dan alam bahan di sini merujuk kepada kesesuaian bahan untuk pengajaran kepada kanak-kanak bawah 4 tahun. Baik, cikgu nak minta tolong siapa ya? Bacakan senarai aktiviti alam bahan yang sesuai mengikut peringkat umur kanak-kanak 2 hingga 4 tahun. Siapa nak tolong cikgu ya? Hmm, siapa nak tolong cikgu? Saya. Okey, Lisa. Lisa boleh tolong bacakan Lisa. Uh, memahami konsep asas tentang air, pasir dan bahan makanan. Eksperimen bahan menyerap, eksperimen bahan larut dan tidak larut mengelaskan objek berdasarkan ciri-ciri. Okey, terima kasih Lisa. Baik, untuk aktiviti alam bahan pula, Cikgu Nak, kamu mengajak kanak-kanak bereksperimen dengan menggunakan buih sabun. Ataupun kalau kamu rujuk buku teks kamu muka surat 231, aktiviti ini kita namakan dia sebagai aktiviti pelangi cantik. Baik, untuk menjadikan aktiviti ini lebih menarik, kamu ajak kanak-kanak itu menyediakan buih sabun mereka sendiri. Jadi tak perlu beli kat kedai RM2 kamu sendiri sediakan buih sabun itu bersama dengan kanak-kanak dapat lagi banyak dapat lagi apa apa keseronokan itu. Okey, kemudian kamu meminta kanak-kanak itu meniup buih sabun tersebut ke arah matahari. Kenapa ke arah matahari? Sebab bila buih sabun itu terkena ke arah matahari, maka nanti akan terpancarlah warna-warna pelangi yang cukup indah dan secara tidak langsung sebenarnya kita juga telah menyentuh kepada alam semesta iaitu fokus pembelajaran alam kita yang terakhir. Baik murid-murid, kemudian kita akan mengajak pula Kanak-kanak itu melakukan aktiviti susulan. Sewaktu aktiviti bermain pelangi cantik itu juga kanak-kanak akan berjalan ke sana kemari, okay. Dan kemudian kanak-kanak itu akan bergembira. Dan sewaktu kanak-kanak itu berjalan ke sana kemari, berlakunya perkembangan aktiviti motokasa. Dan apabila kanak-kanak itu bergembira bersama rakan-rakan menjalankan aktiviti tersebut, berlakunya perkembangan sosioemosi. Dan apabila selesai aktiviti itu, kamu pergi pula ke aktiviti yang tadi itu kan. Kamu nak menjalankan aktiviti mewarnakan pelangi. Jadi apabila kanak-kanak itu mewarnakan pelangi yang cukup indah itu, di situ berlakunya aktiviti perkembangan fizikal motor halus dan apabila dia dapat mewarnakan dengan turutan warna pelangi yang betul di situ berlakunya perkembangan matematik dan juga pemikiran logik akal dan kamu akhiri aktiviti kamu pada hari tersebut dengan lagu pelangi contohnya cikgu nak nyanyi sikit eh ada warna merah ada warna jingga kuning, hijau, biru, indigo, ungu. Ha, lebih kurang macam itulah. Eh. Okay, apa yang cikgu nak sampaikan di sini? Okay, sebagai seorang pengasuh, sebagai seorang pendidik, sebagai seorang pengusaha taska pada satu hari nanti, tolong ciptakan aktiviti yang interaktif, aktiviti yang menyeronokkan supaya kanak-kanak itu dapat mengalami perkembangan secara menyeluruh. Okey kita teruskan dengan definisi alam semesta alam yang terakhir menurut Zurida pada tahun 2003 semua benda yang terdapat dalam alam seperti bukit, gunung, gunung berapi, lautan, sungai, tasik, paya, langit, awan, hujan, pelangi yang tadi kan, matahari dan juga bulan. Dan di sini okey siapa nak tolong baca? Saya rasa Ira boleh tak tolong bacakan senarai aktiviti Ayin. alam semesta Ira? penjimatan air dan tenaga, projek kita semula, gotong royong membersihkan taska, kempen cintai alam sekitar. Ha, nampaknya aktiviti alam semesta ni seperti aktiviti untuk projek selamatkan bumi kita okay? dan yang terakhir kita pada hari ini ialah apakah kepentingan aktiviti ini kepada perkembangan deria dan pemahaman dunia persekitaran kepada kanak-kanak baik yang pertama aktiviti yang kamu lakukan itu sebenarnya dapat uh, menjadikan kanak-kanak itu melakukan penerokaan secara bebas dan juga ikut minat mereka masing-masing. Okey, yang kedua, kanak-kanak itu sendiri dapat meningkatkan kemahiran, dapat menumpukan perhatian dan juga kemahiran berbahasa mereka. Dan yang ketiga, secara tidak langsung juga kanak-kanak itu dapat meningkatkan penghayatan mereka terhadap alam sekitar dan juga kebesaran Tuhan yang Maha Esa. Dan yang terakhir, kanak-kanak itu dapat berfikir secara awal saintifik. Tapi ingat apa jua aktiviti yang kamu lakukan bersama dengan kanak-kanak, jangan lupa berikan pujian, jangan lupa berikan motivasi supaya kanak-kanak itu sentiasa bersemangat untuk berjuang bersama-sama dengan kamu dengan aktiviti-aktiviti yang lain ke peringkat yang lebih mencabar. Ya, terima kasih Cikgu Ida. Mm -mm. Penerangan yang sangat-sangat mm. sangat terperinci. Terutama yeah, sekali berkenaan dengan empat fokus pembelajaran itu ada alam sekitar, alam semester, alam kehidupan, alam bahan dan cikgu uh -huh. saya tertarik dengan aktiviti menanam pokok togi tu cikgu. Ah uh -huh. ha, saya rasa hujung minggu ni saya nak buat dengan anak saya yang baru berusia 3 yeah. tahun. Seronok. Tiga bahan je diperlukan. Ah ha. cawan plastik, uh -huh. kapas dan juga beberapa biji benih kacang hijau. Ha. Okey bukan kanak-kanak je, anak murid saya pun teruja bila tengok pokok kacang hijau tu uh -huh. eh kacang hijau tu jadi pokok tauge. Dia pun ha. seronok. Kan? Kena uh, uh. buat macam-macam aktiviti yeah. dengan kanak-kanak ni Sebab kanak-kanak cepat bosan Kenapa ya cikgu? Okey, uh, Din hmm. Sebenarnya kebosanan dengan kanak-kanak ni Memang tak dapat dipisahkan hmm. uh, Jadi sebab itu saya selalu cakap dengan anak murid saya Tolong cipta aktiviti-aktiviti yang baru Sebab okay. bila mereka bosan mereka Minda mereka ni sebenarnya dah macam Dahagakan benda-benda baru Cukuplah buat yang macam ni Nak benda-benda yang lain uh, uh. Jadi Ciptalah aktiviti yang menarik, yang baru supaya kanak-kanak itu seronok. Betul. Kena cari hmm. yang tanaman yang boleh cepat tumbuh saja, kan? macam hmm. toge. Jangan sawi. Cip... Sawi, sawi, sawi boleh. Sawi yeah. boleh. Yeah. Ha, kalau durian tak boleh. Lama yeah. sangat dah tumbuh. <laughs> ha, itu okay, kita berhenti rehat dulu. Kita sambung selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM Didik TV KPM Ya terus bersemangat menonton slot pada hari ini bersama okay. dengan saya dan sukses SPM untuk mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak tingkatan 5 dan topik yang sangat-sangat menarik iaitu perkembangan diria dan pemahaman dunia persekitaran bersama dengan Cikgu Ida dan empat orang murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ini kena siap sedia masing-masing kerana Cikgu kita nak memberikan contoh-contoh soalan untuk bahagian A. Betul tak Cikgu? Oh, ya, yeah, betul. Okey saya. Terima kasih dia. Saya mulakan. Eh. Okey baik murid-murid uh, kita teruskan perjuangan kita pada hari hmm. ini dengan menjawab pula contoh soalan di bahagian A dan juga di bahagian B. Baik murid-murid, uh, umum kamu mengetahui bagi kertas 7205 Asuhan dan Pendidikan Awal Kanak-kanak di mana pembahagian markahnya 60% akan dinilai melalui pentaksiran amali kamu dan hanya tinggal berbaki 40% saja lagi untuk ujian bertulis kamu. Bermaksud di sini A+ tu telah memanggil-manggil dah kepada kamu. Okey, jadi untuk memastikan kamu menggapai A+ tersebut Cikgu di sini akan cuba perkasakan lagi cara kamu menjawab soalan di bahagian A dan juga di bahagian B. Apa kata kita mulakan dulu soalan di bahagian A, soalan satu. Okey, jadual satu menunjukkan empat fokus pembelajaran dalam perkembangan deria dan pemahaman dunia persekitaran. Diberikan kepada kamu A ialah alam bahan, B ialah alam fizikal, C ialah alam hidupan dan juga D ialah alam semesta. Dan tugas kamu ialah tolong pilih padanan bagi empat fokus utama pembelajaran dengan perkembangan deria dan pemahaman dunia persekitaran bagi kanak-kanak yang betul dengan menulis A, B, C dan D dalam ruang jawapan yang disediakan. Okey, siapa nak tolong jawab? Siapa? Angkat tangan. Okey. Alisha. Alisha. Terdiri daripada semua benda yang berkait dengan persekitaran di alam semesta. Terdiri daripada kejadian-kejadian alam seperti cuaca, siang dan malam B alam fizikal. Terdiri daripada aktiviti-aktiviti yang terdapat di sekeliling bayi dan kanak-kanak A alam bahan diri daripada manusia, haiwan, tumbuh-tumbuhan dan benda-benda bernyawa si alam hidupan. Okey, terima kasih Alisa. Jawapan yang tepat dan betul. Baik, murid-murid, cikgu nak menarik perhatian kamu. Kalau kamu tengok setiap modul perkembangan bayi dan juga kanak-kanak yang terdapat dalam buku teks kamu tu, dia ada keistimewaan tersendiri. Setiap modul ni dikenali sebab perkara ini. Contohnya, kalau dalam modul perkembangan diri dan pemahaman dunia persekitaran, kita kenal sebab apa? Sebab ada empat fokus pembelajaran ini. Ada ada alam bahan, ada alam fizikal, ada alam hidupan, ada alam semesta. Kalau dalam perkembangan matematik dan juga pemikiran logik kita kena sebab apa? Juga sebab empat pembelajaran ini ada aktiviti pengasingan ada aktiviti memadan, menganggar dan juga aktiviti gadget dan juga permainan interaktif. Kalau dalam perkembangan sosio emosi pula apa aktiviti yang menarik dalam tu? Juga ada empat iaitu aktiviti lawatan, aktiviti main peranan, aktiviti aspek kerohanian dan juga aktiviti aktiviti bernyanyi. Jadi tugas kamu ialah terus kamu ulang kaji Teruskan buat ulang kaji supaya semua maklumat kekal ada dalam ingatan kamu. Okey, kita teruskan dengan soalan yang kedua. Rajah 2 menunjukkan aktiviti perkembangan deria dan juga pemahaman dunia persekitaran. Okey, kalau kita tengok dalam gambar tersebut nampak aktiviti menanam pokok tu sedang dijalankan. Siapa pokok toge tu. Okey, diberikan kepada kamu aa, apa penyataan langkah kerja namun tidak mengikut urutan. Okey, saya nak minta tolong siapa ia boleh tak tolong susun balik rangka kerja itu mengikut urutan yang betul dengan menulis a b c d dan e pada ruang jawapan dan jawapan f telah pun diberikan siapa kali ni siapa nak tolong saya, jawab oh, okey iza dipersilakan saya, saya cikgu okey langkah 1 c menyediakan cawan kertas kapas dan biji benih okay. agihkan bahan dan peralatan kepada kanak-kanak langkah 2 e menyuruh kanak-kanak memasukkan kapas ke dalam kertas. Langkah tiga, langkah tiga D, menyuruh kanak-kanak meletakkan biji benih ke dalam cawan kertas. Langkah empat B, menyuruh kanak-kanak menyiram sedikit air ke dalam cawan kertas. Langkah lima A, menyuruh kanak-kanak meletakkan cawan kertas berisi biji benih di tempat yang bercahaya. Okey, terima kasih Iza. Iza tahu semua langkah-langkah ni sebab Iza ada pengalaman menyediakan ataupun menjalankan aktiviti menanam pokok tauge bersama dengan kanak-kanak di Taska. Okey, di bengkel eh. Okey, kita lihat pula kepada soalan yang ketiga. Tandakan right bagi aktiviti alam fizikal yang betul dan tandakan salah yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Baik murid, tolong eh kita fokus kepada aktiviti alam fizikal sahaja. Okey, siapa nak tolong jawab? Yang mana satu aktiviti alam fizikal? Uh, mengenal bahan tenggelam dan timbul. Mengenal bentuk dengan membezakan basah dan kering. Okey, terima kasih Lisa. Kenapa Lisa tidak pilih melakar bentuk badan melakar bentuk tubuh badan rakan? Sebab ini ialah aktiviti untuk alam hidupan dan manakala projek kita semula pula ini ialah aktiviti untuk alam semesta. Baik, kita teruskan dengan soalan yang keempat. Jadual 2 menunjukkan aktiviti-aktiviti yang sesuai dijalankan oleh kanak-kanak yang berumur 2 hingga 4 tahun. Okey, diberikan kepada kamu A eksperimen bahan larut dan tidak larut, B, membezakan tinggi dan rendah, C, lawatan sambil belajar dan D pula ialah penjimatan air dan tenaga. Okay, tolong cikgu padankan aktiviti-aktiviti tersebut mengikut fokus pembelajaran alam yang sesuai dalam perkembangan diri dan pemahaman dunia persekitaran. Siapa nak bantu cikgu? Ira. Okey Ira, alam bahan yang mana Ira? Eksperimen bahan larut dan tidak larut, alam fizikal B membezakan tinggi dan rendah, alam kehidupan C tawatan sambil belajar alam semesta di penjimatan air dan tenaga. Okey, terima kasih Ira. Baik, ada murid tanya cikgu, cikgu macam mana nak bezakan antara aktiviti-aktiviti uh, ini dengan setiap bahan? Banyaklah cikgu macam mana nak bezakan. Okey, kalau tanya cikgu macam mana cikgu ajar pada anak murid cikgu, kamu tengok ya. aktiviti alam fizikal dan aktiviti alam bahan ni mereka ni kedua-duanya menjurus ke arah sains. Aktiviti dia terus ke arah sains. Yang bezanya ialah alam fizikal, aktiviti sains dia lebih mudah. Alam Alam penambahan aktiviti sains dia lebih mencabar. Tak percaya tengok. Alam fizikal membezakan tinggi dan rendah. Alam beza tinggi dan rendah kan. Masuk alam bahan eksperimen. Kanak-kanak tu dah kena buat eksperimen. Nampak lebih susah kan. Okey bagaimana pula dengan alam hidupan. Alam hidupan ni aktiviti dia lebih santai. Lawatan, jungle trekking, berkebun, bercucuk tanam. Dia lebih kepada aktiviti perkembangan sosial emosi. Masuk pula ke alam semester, aktiviti dia saya panggil aktiviti yang lebih serius. Kenapa aktiviti ni projek selamatkan bumi? Itu sebab dalam alam semester ni aktiviti dia kalau kamu tengok penjimatan air dan tenaga, projek kita semula, gotong royong, kempen cita air alam sekitar. Okey, saya harap kamu dapat cara bagaimana nak membezakan setiap aktiviti tersebut. Eh? Okey, kita teruskan pula dengan soalan yang kelima. Okey, jadual tiga menunjukkan aktiviti-aktiviti yang sesuai dijalankan oleh kanak-kanak yang berumur dua hingga empat tahun. Okey, ada eksperimen bahan menyerap, ada menyentuh permukaan kasar dan halus, ada mengenal bentuk, ada menyata dan menamakan objek mengikut kumpulan. Okey, tolong pilih dan kelaskan pula aktiviti perkembangan diri dan pemahaman dunia persekitaran mengikut fokus pembelajaran yang sesuai. Siapa nak tolong jawab? Hmm, siapa nak tolong jawab yang ni? Okey, Alisha. Okey, Alisha. Tolong cikgu Alisha, alam fizikal. Hmm, alam fizikal yang pertama mengenai bentuk. Yang kedua, membezakan tinggi dan rendah. Alam bahan. Alam bahan pula. Yang pertama pula, eksperimen bahan menyerap. Yang kedua, menyata dan menamakan objek mengikut kumpulan. Okey, betul tak macam cikgu cakap? Terima kasih Alisha, jawapan yang betul dan tepat. Macam cikgu bagi tahu tadi macam mana nak bezakan antara aktiviti alam fizikal dan juga alam bahan. Aktiviti alam fizikal dan alam bahan ini kedua-duanya aktiviti sains tapi aktiviti alam fizikal lebih mudah. Aktiviti hmm. alam bahan ini dia lebih orang kata lebih mencabar. Okey, kalau kita tengok aktiviti alam fizikal baru nak kenal bentuk Aa, kita minta kanak-kanak tu bezakan tinggi dan rendah sahaja masuk ke alam bahan kanak-kanak itu kena melakukan eksperimen bahan menyerap kemudian dia kena jalankan tiga sekali aktiviti menyatakan menamakan lepas tu kena susun pula ikut kumpulan jadi nampak tak perbezaan antara aktiviti alam bahan dan juga alam fizikal baik kita teruskan dengan soalan yang terakhir bagi bahagian A untuk hari ini Okey, jadual 4 menunjukkan aktiviti alam bahan dan alam semesta yang sesuai dijalankan oleh kanak-kanak bagi perkembangan deria dan pemahaman dunia persekitaran. Okey, diberikan kepada kamu alam bahan. Alam bahan ada mengelaskan objek berdasarkan ciri-ciri. Ada eksperimen bahan larut dan tidak larut. Alam semesta ada kempen cintai alam sekitar. Ada gotong royong membersihkan taska. Okey, kamu diminta pilih dan kelaskan aktiviti alam bahan dan alam semesta mengikut umur yang yang sesuai. Okey, siapa nak tolong jawab ya? Iza. Saya cikgu. Okey, Iza, umur 2 hingga 3 tahun Iza, apa aktiviti yang sesuai Iza? Mengelaskan objek berdasarkan ciri-ciri, gotong -ciri, -ciri membersihkan ruang kelas. Umur 3 hingga 4 tahun? eksperimen bahan larut dan tidak larut kempen cintai alam sekitar. Okey, terima kasih Iza pandai Iza. Baik, untuk soalan ni, cikgu pernah bagi tahu semakin meningkat umur kanak-kanak tersebut, semakin sukar aktiviti yang mereka perlu jalankan. Okey, kalau kita tengok kat sini umur 2 hingga 3 tahun, okey, kalau kita tengok aktiviti alam bahan dia, dia kena kelaskan objek berdasarkan ciri-ciri. Nampak susah tapi bila masuk ke umur 3 hingga 4 tahun, kanak-kanak itu perlu melakukan eksperimen lagi mencabar bahan larut dan tidak larut. Kita bayangkan kanak-kanak yang cute tu pakai lab coat, pakai cermin mata keselamatan kan sebab nak jadi saintis. Okey, untuk aktiviti 3 hingga 4 tahun. Okey, kalau 2 hingga 3 3 2 hingga 3 tahun pula aktiviti alam semester dia ialah gotong royong. Nampak macam oh gotong royong ni susah juga ni. Tapi rupanya membersihkan ruang taska sahaja. Tapi bila masuk 3 hingga 4 tahun, kita akan bawa kanak-kanak ni keluar daripada taska untuk menjayakan kempen cintai alam sekitar. Jadi kat sini lihat ni eh, semakin meningkat umur kanak-kanak tersebut semakin sukar aktiviti yang perlu mereka lakukan. Ah, ada hmm. banyak sebenarnya aktiviti yeah. bersama dengan kanak-kanak yang telah pun diberitahu oleh cikgu Ida. ada banyak hmm. contoh kan tapi cikgu nak tanya kan apa kriteria untuk menjadi seorang guru taska ataupun tadika tu sebenarnya cikgu. Okey, baik. Kalau nak jadi seorang guru taska ke pengusaha taska ke pendidik pengasuh taska ke, yang pertama sekali anda perlu ada minat. Minat dan juga sayang kepada kanak-kanak. Okey dah ada minat, dah sayang kepada kanak-kanak, jiwa kamu tu mesti kreatif, dah sentiasa berusaha nak mencari maklumat-maklumat baru tentang dunia perkembangan bayi dan juga kanak-kanak. Dan yang terakhir sekali yang paling-paling penting, anda perlu ada tahap kesabaran yang tinggi. Sebab apa din? Kanak-kanak ni -kanak hmm. di banyak ragam. Okey salah asuhan nanti kamu pula naik angin. Jadi tahap kesabaran yang sangat tinggi perlu ada sebagai seorang guru taska. Ah, ha, minat, kena kreatif, kena sabar mm -mm. itu antara ciri-cirinya kalau nak menjadi pengasuh ataupun nak buka taska sendiri ke nanti mm -mm. kan. Baik kita berhenti rehat dulu. Sambung selepas ini di Didik TV KPM. Didik TV KPM. TV KPM Ya, yeah, inilah sukses SPM dan ini merupakan mata pelajaran asuhan dan pendidikan awal kanak-kanak tingkatan 5 dan topik kita pada hari ini perkembangan deria dan pemahaman dunia persekitaran bersama Cikgu Ida dan ada empat orang lagi murid-murid yang bijak bestari ha, kena bersiap sedia sebab sekarang ini ha, Cikgu Ida nak berikan kepada kita semua contoh soalan untuk bahagian B. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Din. Okey, kita uji eh bagaimana bijak bestarinya anak-anak saya pada hari ini. Okey, baik murid-murid kita teruskan lagi perjuangan kita dengan masuk pula kepada contoh soalan bahagian B. Macam biasa bahagian B ini ialah soalan kebat iaitu soalan kemahiran berfikir aras tinggi. Soalan dia tak banyak, cuma ada empat soalan sahaja tapi satu soalan 10 markah dan dibahagikan kepada beberapa bahagian. Nasihat cikgu yang selalu cikgu ingatkan tolong murid-murid sila baca keseluruhan soalan. Baca keseluruhan soalan, fahamkan dulu kemudian baru jawab. Okey sebabnya soalan dia berkait antara satu sama lain. Okey, jom kita cuba jawab soalan bahagian B yang pertama. Baik, anda bercadang menjalankan aktiviti alam fizikal bersama dengan kanak-kanak taska yang berusia 2 hingga 4 tahun. Okey, nyatakan dua contoh aktiviti alam fizikal yang sesuai pada usia tersebut. Apa itu alam fizikal? Iaitu alam yang terdiri daripada kejadian-kejadian alam. Okey, siapa nak tolong jawab ya? Saya rasa soalan ini untuk Alisha, betul ke? Alisha? Ha. Oh, oh ya, yeah. Lisa. Ha ah, okey Lisa okey Aktiviti dia aktiviti tergantung timbul uh, dengan aktiviti membezakan basah dan kering. Okey, baik. Kamu juga boleh memberikan jawapan alternatif yang lain seperti aktiviti membezakan tinggi dan rendah, aktiviti mengenal bentuk, aktiviti menyentuh permukaan kasar dan juga halus. Eh? Okey, uh, soalan yang B pula, kamu tengok dia berkait eh, dengan soalan yang A. Dia kata, pilih satu aktiviti dan terangkan langkah kerja untuk menjalankan aktiviti tersebut. Baik, Lisa pilih aktiviti apa Lisa Uh, aktiviti tenggelam timbul. Okey, saya yakin Lisa memilih aktiviti tenggelam dan timbul ini sebab Lisa pernah jalankan aktiviti ini bersama dengan guru di bengkel MPV, betul tak? Okey, sebab kalau Lisa tak me, kalau Lisa pilih aktiviti yang dia tak pernah jalankan, dia akan dapat masalah apabila nak menulis langkah kerja untuk menjalankan aktiviti tersebut. Jadi bila untuk aktiviti tenggelam te, uh, timbul, saya yakin Lisa tak ada masalah untuk terangkan langkah kerja itu. Betul? tak, Lisa? Boleh tak terangkan langkah kerja menjalankan aktiviti tenggelam timbul, Lisa? Boleh. Yang pertama, menyediakan bahan untuk menjalankan aktiviti tenggelam timbul. Menerangkan kepada kanak-kanak, aktiviti pada hari ini meminta kanak-kanak memasukkan satu persatu bahan ke dalam besen, Meminta kanak-kanak memahati dan menyatakan apa yang dilihat. Kanak-kanak menyatakan bahan yang tenggelam dan timbul. Mengucapkan terima kasih dan memberi pujian kepada kanak-kanak kerana berjaya mengikut aktiviti tersebut. Okey, terima kasih Lisa. Saya pun nak berikan pujian dan juga tahniah kepada Lisa. Kenapa? Sebabnya Lisa boleh menulis ataupun menerangkan langkah kerja itu mengikut urutan. Okey, kemudian apa ada langkah-langkah yang betul dan juga menggunakan kata kerja di awal ayat dan dia punya langkah kerja itu sekurang-kurangnya lima langkah ataupun lebih. Terbaik Lisa. Okey, baik. Kita teruskan dengan soalan yang kedua. Eh, soalan yang terakhir silap. Okey, nyatakan dua kepentingan aktiviti alam fizikal kepada kanak-kanak Lisa. Memperkembangkan pertumbuhan kanak-kanak dari segi sosial dan diri membolehkan kanak-kanak melakukan perlokaan secara sendiri. Okey, terbaik Lisa. Tanya Lisa 10 markah untuk Lisa. Baik, kita pergi kepada soalan yang kedua. Okey, kalau kat sini gambar 4 menunjukkan aktiviti alam bahan. Kita dapat lihat kat situ ada seorang kanak-kanak comel telah sedang bermain dengan buih sabun. Okey, nyatakan aktiviti tersebut okey untuk Ira. Okey, soalan untuk Ira. Uh, aktiviti Pelangi Cantik. Okey, kalau kamu tak ingat nama aktiviti ini, kamu tulis uh, nama aktiviti bermain dengan buih sabun juga boleh diterima sebagai jawapan. Ira, boleh tak nyatakan tiga bahan yang digunakan untuk menghasilkan buih sabun tersebut ataupun bahan bantu mengajar tersebut, Ira? Sabun, besin air, alat peniup. Okey, terima kasih Ira dan soalan yang terakhir untuk Ira pada hari ini. Okey, bagaimana agaknya kita nak hasilkan buih sabun itu Ira? Terangkan langkah kerjanya. Menyediakan bahan-bahan yang diperlukan. Memasukkan tiga sudu besar sabun mandi bayi ke dalam besin yang berisi air. Mengocakkan besin berisi air tersebut untuk membentuk buih. Memasukkan alat peniup ke dalam buih sabun meniup buih ke arah matahari dan warna pelangi agak kelihatan pada buih tersebut. Okey, terima kasih Ira juga 10 markah untuk Ira. Senang je kan ha, macam mana nak menghasilkan buih sabun itu uh, sendiri. Okey, baik kita teruskan dengan soalan yang ketiga. Okey, kanak-kanak memiliki sikap ingin tahu dan sangat berminat untuk melakukan aktiviti secara amali dan juga praktikal. Okey, boleh tak cadangkan satu aktiviti amali atau praktikal bagi pembelajaran alam hidupan? Baik, alam hidupan ni apa? apa yang terdiri daripada benda-benda hidup seperti haiwan, manusia dan juga tumbuh-tumbuhan. Okey, siapa nak tolong jawab untuk soalan nombor tiga ni? Saya cikgu. Okey. Alisha, cadangkan uh, satu aktiviti Alisha aktiviti menanam pokok taugi. Okey, memanglah saya yakin Alisha pilih sebab Alisha pernah menjalankan aktiviti ini bersama-sama dengan saya dan kanak-kanak di bengkel eh. Okey, boleh tak nyatakan langkah-langkah menjalankan aktiviti itu bersama dengan kanak-kanak Alisha? Langkah pertama, memperkenalkan pokok taugi kepada kanak-kanak. Okay. Langkah kedua, kanak-kanak mendengar pendengar penerangan yang diberikan oleh pendidik. Okey. Nombor tiga, mengarahkan kanak-kanak untuk meletakkan kapas yang telah direndamkan air ke dalam sawah plastik. Angka keempat, kanak-kanak kemudian mengambil tiga biji kacang hijau dan meletakkan di atas kapas yang lembab tersebut. Angka yang kelima, meletakkan bekas tersebut di kawasan yang terdedah dengan cahaya mentari Maka kena mengucapkan terima kasih dan memberi pujian kepada kanak-kanak kerana berjaya mengikuti aktiviti tersebut. Okey, terima kasih juga kepada Alisha dan pujian patut diberikan kepada Alisha kerana berjaya menulis langkah-langkah dengan tepat sekali. Dan soalan terakhir kita pada hari ini, Oh, terus pergi kepada soalan yang keempat. Okey, tak apalah. Kita teruskan je. Eh? Baik, soalan yang terakhir kita pada hari ini. Okey, anda bercadang membawa kanak-kanak taska yang berusia 3 hingga 4 tahun ke pantai bagi menjalankan aktiviti alam semesta iaitu kempen cintai alam sekitar. Baik, Izzah, boleh nyatakan definisi alam semesta, Izzah? semua benda yang terdapat dalam alam seperti bukit, gunung, gunung berapi, lautan, sungai, tasik, paya, langit, awan, hujan, perangi, matahari dan bulan. Okey, terima kasih Iza. Okey, soalan kedua untuk Iza. Nyatakan dua langkah keselamatan sebelum, semasa dan selepas sewaktu membawa kanak-kanak menjalankan aktiviti tersebut, Iza. Sebelum Sebelum aa, meminta kebenaran ibu bapa, memastikan kanak-kanak sihat semasa, semasa membahagikan kanak-kanak kepada kumpulan kecil, memastikan kanak-kanak sentiasa mengikut arahan dan peraturan. Selepas, selepas memastikan kawasan telah dikemas dan dibersihkan, mengira jumlah bilangan kanak-kanak sebelum bergerak pulang. Okey dan soalan yang terakhir untuk Izah pada hari ini cadangkan dua aktiviti alam semesta yang boleh dijalankan bersama dengan kanak-kanak Izah. projek kita semula gotong royong membersihkan taska. Okey, ada jawapan alternatif lain yang boleh kamu berikan iaitu aktiviti penjimatan tenaga dan juga air. Baik, terima kasih kepada semua anak-anak murid saya. Kamu memang sentiasa hebat di mata saya dan di hati saya setiap hari. Okey, 10 markah untuk semua sekali lah. okay. Tahniah, tahniah dan tahniah. Wah, 10 markah setiap seorang Aa, kepada murid-murid murid kita. jadi, cikgu, rumusan untuk apa yang kita pelajari pada hari ini. Okey, baik. Saya sebenarnya nak berikan mereka kata-kata motivasi sikit lah ya. Okey, baik. Murid-murid, dengar ya. Okey, baik. Murid-murid, hidup kita ini takkan mudah. Namun kita jangan sesekali menyerah kalah. Hidup kita ini takkan selamanya indah. Namun kita jangan mengalah. Kerana hidup kita ini umpama sebuah perjuangan dan perjuangan itu memerlukan pengorbanan. Tolong, wahai anak-anak muridku, jangan sesekali anda berputus asa kerana kejayaan sedang terbentang di depan mata. Ayuh semua, kita berusaha demi SPM kamu untuk tahun 2022. Ya, yeah. uh -huh. semangatlah cikgu. Semangat oh. ya. Yang... Ha, Murid-murid semua bersemangat tak? Oh, ya bersemangat. Jadi terima kasih ucapkan kepada Cikgu Ida okay. dan terima kasih kepada murid-murid dari SMK Sri Industri Kembangan Selangor yang terus serta bersama dengan kita pada hari ini dan terima kasih kepada anda yang menonton di rumah dan saya pun nak beri juga kata-kata berputus asalah untuk berputus asa. Assalamualaikum terus menonton di TV KPM. Bye-bye.